Masalah pendidikan yang juga terkesan dengan COVID-19, pembatasan ataupun jarak sosial, dan oleh demikian kita lihat setelah beberapa bulan sekolah dan IPT ditutup. Hari ini Kementerian Pendidikan dijangka mengumumkan tarikh permulaan persekolahan. Tetapi saya kira kalau sekolah boleh dimulakan, IPT patut disegerakan, didahulukan. Kalau ikut setakat cadangan yang juga menasabah online, tetapi kita tahu konektiviti dan lain-lain masih merupakan masalah. Ada juga mahasiswa yang cadangkan sekurang-kurangnya dimulakan dengan pelajar atau mahasiswa tahun akhir. Jadi daripada saya atau kawan-kawan beri pandangan, lebih baiklah kita kumpulkan wakil-wakil atau pemimpin mahasiswa dari Semenanjung, Sabah dan Sarawak untuk berikan pandangan dan teguran atau nasihat mereka sendiri tentang permasalahan yang berlaku. Jadi saya mulakan dengan saudari Aqilah Mahmud. Kebetulan beliau juga pemimpin pelajar dan mahasiswa, naib Presiden PKPIM, Persatuan Kebangsaan Pelajar Islam Malaysia. Dan sekarang ini tahun akhir ijazah sarjana muda pendidikan pengajaran Islam di Universiti Selangor, UNISEL. Jadi Aqilah, bagaimana pandangan tentang kemungkinan dibuka semula atau disegerakan pengajian IPT? Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih saya ucapkan kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim dan untuk peluang yang memberikan ruang kepada mahasiswa, khususnya kepada kami pelajar tahun akhir ataupun yang pelajar tahun 1 dan sebagainya, untuk membahaskan isu yang berkait dengan mahasiswa sendiri. Jadi seperti mana yang kita maklum, kita telah menerima satu kenyataan yang ditulis oleh yang dikeluarkan oleh Kementerian Pengajian Tinggi ataupun KPT, yang mengatakan bahawa kelas pengajian secara online akan diadakan sehingga 31 Disember 2020. Jadi pastinya ianya mendapat pelbagai komentar, ada tentangan dan juga ada juga sokongan dari segelintir mahasiswa yang mengiyakan kelas pengajian secara online, dan ada juga setengah mahasiswa yang tidak bersetuju dengan mekanisme pengajian secara online. Hakikatnya kita boleh nampaklah yang bersetuju ni kebanyakannya mereka yang berada di kawasan bandar, mereka yang mudah untuk akses dengan internet. Namun berbeza dengan pelajar-pelajar yang berada di kawasan luar bandar ataupun di pedalaman, seperti saya berada di Tanjung Karang, saya tak nafikan memang akses kepada internet ataupun line kepada internet sangat lambat, dan kadang-kadang saya terpaksa keluar daripada Tanjung Karang untuk ke Kuala Selangor dan sebagainya ke pekan yang lebih besar untuk mendapatkan line semata-mata untuk menghadiri kelas secara atas talian ataupun untuk melaksanakan tugas yang diberikan oleh pensyarah. Jadi pada saya, kelas pengajian online ni mungkin relevan kepada mereka yang berada di kawasan bandar dan mempunyai akses internet yang kuat, yang laju dan sebagainya. Namun tidak bernasib baik kepada pelajar yang berada di kawasan pedalaman, terutama sekali apabila menghampiri final exam ataupun peperiksaan akhir. Yang mana kita tahu sekarang Universiti Malaya sedang melaksanakan ujian ataupun final exam di atas talian dan diikuti dengan universiti-universiti yang lain. Namun mekanisme pembelajaran atas talian ini tidak dilaksanakan di negara barat lagi seperti mana di UK, US dan sebagainya. Dan kita melihat pembelajaran atas talian ini dilaksanakan hanya di Malaysia, Indonesia, Thailand dan juga di Filipina. Sebab sahabat saya Persatuan Pelajar Islam Indonesia, mereka ada berkongsi tentang bagaimana pembelajaran di atas talian yang berlaku di Indonesia. Dan seperti mana yang kita tahu juga, ada segelintir memang mahasiswa di Indonesia, mereka tidak dapat akses langsung sebab mereka ada yang tinggal di kawasan pedalaman, ada yang di jauh daripada bandar, memang tak dapat nak
masuk ke dalam kelas online. Jadi perkara tersebut sangat dititik beratkan dan dari KPM sendiri kami juga ada membahaskan dan juga ada membincangkan tentang kelas pengajian online ni lah. Yang mana kita tahu ianya lebih membawa kepada kebaikan, ada kebaikan dia dan juga ada keburukan dia. Dia ada pro and cons tapi lebih membawa kepada keburukan. Terutama sekali dari segi satu, yang pertama adalah tadi berkaitan dengan akses. Dan yang kedua adalah berkaitan dengan fokus pelajar ketika menghadiri kelas online. Setengah pelajar mereka tidak menghidupkan ataupun dia onkan kamera. Jadi bila dia tak on, boleh jadi waktu tu dia tengah tidur, dia tengah memasak ke ataupun dia tak dengar pun, dia tak ada dekat dalam talian, dia ada dalam talian tapi dia tidak berada secara face to face lah dengan lecturer walaupun di dalam phone. Jadi perkara tersebut kita tidak boleh nak ukur sejauh mana pelajar tersebut dapat sepenuhnya apa yang diajar oleh lecturer melalui online. Dan hakikatnya memang kita nampaklah secara jelas. Baik, terima kasih. Itulah ada gangguan sedikit apa, tapi saya dapat tangkap permasalahannya. Walaupun kadang-kadang ada juga profesor yang cadangkan, tapi saya fikir masalah ni dia tidak lihat permasalahan konektiviti yang serius. Kalau Akilah ikuti umpamanya bila saya tonjolkan keperluan DNA 23 digitalization, saya sebut selalu masalah konektiviti pertama. Mesti. Keduanya, jangan izinkan teknologi baru digital ini menyebabkan kesenjangan. Ya, di mana orang yang berada di bandar itu lebih berupaya dapat akses yang baik ketimbang orang yang di desa atau pedalaman. Jadi kalau kita gunakan hanya online learning dan tidak fikir tentang akses, ini akan membebankan. Sebab itu saya fikir dalam keadaan sekarang mesti dicari jalan membuka IPT dalam kadar segera walaupun dengan kekangan peraturan SOP yang ketat. Itu dibolehkan. Kerana kalau penyelesaiannya itu hanya melalui online, ia mesti juga disusun supaya orang-orang ini juga dipindahkan ke kawasan yang punyai akses atau konektiviti.